salam sejahtera, matematik tingkatan 4. Hari ini kita akan masuk bab baru yaitu bab 8, sukatan serakan data tak terkumpul. Standard pembelajaran kita pada hari ini ialah 8.1e yaitu menerangkan maksud serakan. Apakah maksud serakan? Serakan merupakan suatu sukatan statistik. Sukatan serakan ini dia memberi kita gambaran tentang cara nilai-nilai dalam satu set data ditaburkan. Data kita boleh ambil beberapa contoh daripada yang pertama ialah daripada size kasut. Size kasut setiap manusia ini berbeza-beza. Ada yang 36, ada yang size kasutnya 38, ada yang 40, dan ada yang 43, dan sebagainya. Jadi, ukuran size kasut ini kita boleh ambil sebagai satu data untuk kita buat sukatan serakan. Seterusnya kita fokus kepada gambar yang kedua yaitu ketinggian. Ketinggian setiap manusia pun berbeza-beza. Ada yang ketinggiannya lebih rendah, ada yang sederhana, dan ada yang lebih tinggi. Jadi, ukuran ketinggian ini kita boleh ambil juga sebagai data kita. Seterusnya ialah berat badan. Berat badan manusia pun berbeza-beza. Ada yang 60, ada yang 50 kg, dan sebagainya. Jadi, sukatan serakan nih adalah sebenarnya sukatan taburan, di mana sukatan taburan ialah macam mana kita melihat suatu data yang bertaburan. Seterusnya, sukatan serakan suatu data ialah sukatan kuantitatif seperti julat antara kuartil, variance, dan sisihan piawai, di mana kita akan fokus lebih lanjut mengenai ini di 8.2 nanti. Seterusnya, kita belajar bagaimana cara mencari serakan. Cara untuk mencari serakan ialah beza nilai cerapan terbesar dengan nilai cerapan terkecil. Mungkin kita belum familiar dengan perkataan cerapan. So, cerapan ini merupakan data yang kita kumpul. Jadi, untuk cari serakan, kita perlu menolak nilai cerapan terbesar dengan nilai cerapan terkecil. Cerapan terbesar kita tolak dengan cerapan terkecil. Seterusnya, jika nilai yang kita dapat itu adalah besar, maksudnya serakan adalah besar. Dan jika nilai yang kita dapat adalah kecil, maka serakan untuk data itu adalah kecil. Oke, kita tengok contoh yang ini atas dulu. Kita cari serakan. Jadi untuk cari serakan, kita perlu yang pertama kenal pasti apa nilai terbesar. Jadi cerapan terbesar kita ialah nilai cerapan terbesar kita ialah yang ini. Nilai yang terakhir ini 24. Untuk nilai cerapan yang terkecil, kita tengok kawasan ini ialah 1. So, 24 kita tolak dengan 1, kita dapat 23. Yang di bawah pula, nilai cerapan yang terbesar kita ialah 9.
dan nilai serapan terkecil kita ialah 1. Jadi kita tolak 9 tolak 1, kita akan dapat 8. Seterusnya kita bandingkan nilai ini dengan nilai ini. 23 kita banding dengan 8, jadi 23 adalah nilai lebih besar. Maka ini serakan dia adalah besar. Jadi yang ini data diserak lebih luas. Untuk ini pula, data diserak lebih kecil. Sebab serakan kita adalah kecil. Jadi kita tengok contoh soalan yang pertama dalam buku teks muka surat 213. Buku teks muka surat 213. Jadwal menunjukkan jisim dalam KJ bagi 20 orang murid. Nyatakan beza jisim dalam KJ bagi murid-murid ini. Jadi, untuk beza jisim, yang pertama kita perlu kenal pasti jisim terbesar. Jisim terbesar dalam jadwal ini ialah 79. Seterusnya kita kenal pasti jisim terkecil. Jisim terkecil dalam jadwal ini kalau kita tengok kita akan dapat 47. Jadi kita punya beza jisim ialah kita tolak jisim terbesar yaitu 79, kita tolak dengan jisim terkecil 47. Jadi kita akan dapat 32 kg. Untuk soalan ini kita tidak perlu nyatakan serakan terbesar atau kecil sebab kita tidak membuat perbandingan. Kalau ada satu lagi data, baru kita boleh buat perbandingan. Jadi baru kita boleh tentukan data ini ada serakannya kecil atau besar. Jadi untuk soalan ini kita hanya perlu cari beza jisim. Untuk contoh soalan yang kedua masih dalam muka surat yang sama, yaitu dalam muka surat 213 dalam buku teks. Raja menunjukkan plot titik bagi panjang dalam cm sampel beberapa jenis serangga. Nyatakan beza size dalam cm bagi sampel serangga terpanjang dan sampel serangga terpendek. Jadi untuk cari beza, yang pertama kita perlu cari serangga terpanjang. Serangga terpanjang kita tengok dalam raja ini, yaitu di kosan ini. Kita perlu hati-hati, kita perlu tengok betul-betul di mana nilai dia. Ini nilai dia ialah di 6.8. Jadi serangga terpanjang kita ialah 6.8. Untuk serangga terkecil, terpendek, kita tengok nilai. Hati-hati untuk tengok nilai bukan 3 ya, tapi kita punya nilai di 3.1.
Jadi serangga terpendek 3.1. Seterusnya beza. Beza size. Kita ambil 6.8, yaitu size serangga terpanjang. Kita tolak dengan 3.1, yaitu size serangga terpendek. Dan kita akan dapat nilai 3.7 cm. Jadi ini jawabannya. Jadi dalam topik ini kita boleh buat kesimpulan untuk kita melihat serakan bagi satu taburan. Yang pertama, kita perlu melihat beza antara nilai cerapan terbesar dengan nilai cerapan terkecil. Maksudnya kita tolak nilai cerapan terbesar, kita tolak dengan nilai cerapan terkecil. Sekiranya beza antara nilai tersebut adalah besar, maka keadaan itu menunjukkan beza data diserak lebih luas. Dan begitu juga keadaan yang sebaliknya. Itu sahaja pembelajaran pada hari ini. Thank you so much.